Baik, selepas Sarawak, Putrajaya, Melaka, Terengganu dan Pulau Pinang, kini Karnival Jom Hibur Berkampung di Johor Bahru. Pelbagai aktiviti telah dimulakan seawal jam 9 pagi tadi. Dan untuk berkongsi lebih lanjut, kita terus bersama Farah Nabila Wazir di lokasi. Silakan Farah. Baik, terima kasih Syafiq di studio. Hari ini merupakan hari pertama Karnival Jom Heboh Babas di Johor Bahru dan apa yang menariknya, Babas kembali sebagai penaja utama Karnival Jom Heboh buat kali keempat berturut-turut. Dan dari pagi tadi sebenarnya sudah ramai pengunjung mengunjungi reruai dan juga tapak Karnival Jom Heboh di Johor ini kerana semestinya pelbagai aktiviti disediakan buat para penonton. Dan jika anda penonton boleh lihat di belakang saya sekarang, terdapat pameran motosikal berkuasa tinggi dan juga supercar. Dan untuk bercakap dengan lebih lanjut mengenainya bersama saya sekarang ialah Encik Zul dan juga Encik Achad. Jadi Encik Zul, boleh Encik Zul terangkan kepada penonton di rumah dan juga pengunjung Karnival Jom Heboh, apa yang disediakan buat mereka? Okey, sebenarnya kami daripada Group Harley Davidson Johor Bahru, terdiri daripada 7 kumpulan. The Legend MG, Southern Cartel, Southland Claw, South Claw, Majestic, Souls dan apa ni Black Knight. Okey, kami sama-sama nak menjayakan untuk memeriahkan lagi Festival Jom Heboh di Johor Bahru pada kali ini. Terima kasih. Baik, terima kasih Cik Zul. Bagi Achad pula, di belakang ni terdapat banyak supercar. Jadi boleh ke pengunjung datang dan boleh try ke macam mana? Okey, saya ucapkan terima kasih kepada pihak Jom Heboh kerana buat karnival kat Johor dan kita menjemput orang Johor yang ada pada hari ini datang adalah daripada grup JB Muslim Supercar, JBMS. Kita terima kasih kepada Jom Heboh lah kerana jemput kita orang pada hari ini untuk memeriahkan lagi suasana Karnival Jom Heboh. Baik, terima kasih. Dan khusus untuk pengunjung Karnival Jom Heboh, pameran motosikal berkuasa tinggi dan juga supercar ini hanya akan berada di Karnival Jom Heboh hari pertama sahaja sehingga pukul 12. Jadi bagi anda semua di rumah, apa tunggu lagi? Jom ramai-ramai datang ke sini untuk menyaksikan supercar dan juga motosikal berkuasa tinggi dengan secara lebih dekat. Dan selain itu terdapat pelbagai aktiviti lain yang disediakan di booth tonton studio drama sangat di mana pelbagai artis terkenal tanah air akan datang, antaranya ialah Ashraf Muslim, Nabila Razali dan ramai lagi. Jadi apa tunggu lagi? Hari ini merupakan hari pertama Karnival Jom Heboh. Ada lagi dua hari. Jom ramai-ramai datang ke Karnival Jom Heboh Babas Johor Bahru. Kembali ke studio.